credit to food flavor visa channel. Hari ini kita belajar buat chicken roulade. Ada tiga kaedah memasak dalam proses membuatnya. Yang pertama, kita boleh goreng. Kedua, kita boleh bakar. Dan ketiga, kita boleh rebus. Bolehlah dituangkan creamy sauce atau apa-apa sauce yang bersesuaian. Bagaimana nak buat chicken roulade ni? Okey, mula-mula potong tengah bahagian dada ayam. Dan teknik potongan ini dinamakan potongan butterfly. Kemudian, gunakan plastik wrap dan letak permukaan ayam yang licin di bahagian bawah plastik wrap. Gunakan pisau atau penggelek untuk menipiskan lagi bahagian dada ayam. Di dalam bekas, masukkan 2 sudu besar jus lemon, 2 sudu besar pes bawang putih dan halia. Masukkan 2 sudu besar minyak zaitun, 1 sudu kecil garam dan 1 sudu kecil lada hitam. Sapu rata seasoning di atas potongan butterfly chicken kita tadi. Letakkan 2 keping cheddar cheese, bayam kecil, carrot yang dipotong secara julian dan juga bawang yang dipotong kecil. Secara optional, boleh letakkan sedikit cheese paneer, kemudian gulungkan secara berhati-hati dada ayam untuk membuat satu gulungan yang kemas. Letakkan gulungan ayam di atas aluminium foil dan gulungkan sekali lagi seperti gula-gula toffee. Lipatkan kedua-dua hujung bahagian aluminium foil. Sediakan 3 gulungan dada ayam dan biarkan ianya rehat selama 15 minit. Untuk kaedah memasak yang pertama, merebus roulade chicken. Masukkan gulungan ayam di dalam air panas. Tutup periuk selama 20 minit dengan api sederhana panas. Setelah 20 minit, angkat gulungan ayam. Simpankan dalam mangkuk jus ayam yang tertinggal di dalam aluminium foil. Di dalam pan yang kecil, masukkan 1 sudu besar minyak zaitun, 1 sudu kecil garam masala, paprika dan serbuk ketumbar. Kacau sekata. Masukkan gulungan ayam yang direbus tadi dan salutkannya secara sekata. Tambah jus ayam yang telah disimpan dalam mangkuk tadi dan masak lagi selama 1 minit. Setelah masak, angkat gulungan ayam tadi dan bolehlah dipotong secara menyerong. Untuk tujuan plating dan food presentation. Untuk kaedah memasak, chicken roulade yang kedua ialah menggoreng shallow fry ataupun menggoreng minyak sederhana banyak. Teknik yang digunakan ialah dry wet dry, di mana gulungan ayam dicelup dahulu ke dalam tepung jagung, kemudian dicelup ke dalam telur dan dicelup ke dalam tepung semula. Ulang sekali lagi proses tersebut dan diakhiri dengan salutan serbuk roti. Masukkan roll breading chicken tadi ke dalam minyak sederhana panas dan balik-balikkannya untuk ianya masak secara sekata. Setelah warnanya perang keemasan, bolehlah angkat dan bolehlah potong untuk plating dan presentation. Teknik memasak yang ketiga ini pula ialah teknik membakar. Sebelum bakar, perangkan chicken roulade terlebih dahulu dengan memasukkan 1 sudu besar minyak zaitun ke dalam pan. Perangkan gulungan roulade ayam secara sekata. Angkat dan gulungkannya semula ke dalam aluminium foil dan bakar di dalam oven selama 25 minit 180 darjah Celsius. Setelah siap, bolehlah dipotong secara menegak ataupun menyerong untuk presentation. Dalam hidangan main course, perlu ada vitamin sayur-sayuran, karbohidrat dan juga protein. Untuk sos, boleh letakkan white sauce, tomato sauce, mushroom sauce atau apa-apa saja sos yang bersesuaian dengan masakan chicken roulade ni. Inilah dia 3 kaedah masakan untuk chicken roulade: merebus, menggoreng dan membakar. Semoga mendapat manfaat.